Nuh, engkau dah sampaikan ke tugas engkau sebagai Rasul? Sebenarnya Allah tahu kan. So ini Allah hisab. Nuh jawab apa? Sudah, aku sudah menyampaikan. Lepas tu Allah tidak menerima bulat-bulat kata Nabi Allah Nuh. Allah verify, Allah panggil pula umat kaum Nabi Nuh. Allah tanya, betul ke Nuh ini telah menyampaikan risalah dia kepada kamu semua? Kaum dia jawab apa? Tak ada, tak pernah pun Nuh datang kepada kami memberi amaran kepada kami. Nampak? Lepas tu Allah Ta'ala panggil kembali Nuh. Allah tanya pada Nabi Allah Nuh, Nuh, siapa saksi engkau yang engkau boleh bagi saksi bahawa engkau ini telah pun menyampaikan tugas sebagai seorang Rasul? Nuh jawab apa? Aku ada saksi. Saksi aku itu adalah Muhammad dan umatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. InsyaAllah pagi ini kita akan memulakan pembelajaran kita daripada ayat yang pertama, dan kita akan masuk pada ayat yang kedua. Jadi ayat yang pertama kita bacakan, sila lihat Al-Quran ataupun terlihat di TV yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum azabun alim. Terjemahan ayat, inna, sesungguhnya kami itu adalah merujuk kepada Allah, yang Allah membahasakan dirinya kami adalah untuk lita'zim, adalah untuk mengagungkan, untuk membuat pengagungan. Yang mana Allah Ta'ala ini arsalna, telah mengutuskan Nuhan ila qaumihi, iaitu Nabi Nuh kepada kaumnya. Kaumnya kita tidak diberitahu oleh Allah siapa nama kaumnya, cuma disebut kaum Nabi Nuh. Setengah kaum Nabi kita tahu gelarannya. Kalau Nabi Hud dia panggil kaum Ad, kadang-kadang dipanggil kaum Thamud, tetapi untuk Nabi Nuh hanya kita sebut istilah kaum Nuh. Kemudian kenapa Nuh ini nak dihantar oleh Allah kepada kaumnya, diutuskan kepada kaumnya, an anzir qaumak, adalah dengan perintah berilah amaran. Perkataan anzir merujuk kepada peringatan, amaran kepada kaummu. Kenapa perlu diberikan peringatan dan amaran? Min qabli an ya'tiyahum azabun alim, sebelum datang kepada mereka azab yang pedih. Kalau sebut azab sebenarnya sudah pun pedih, tapi diletak perkataan alim
lagi pedih. Okey, ayat ini jelas disebutkan tentang nama Nuh. Okey, siapakah kaum Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam? Okey, dalam Al-Quran, iaitu dalam suratul Najm ayat nombor 52, muka surat 628 ayat ini, nak tahu apakah kejahatan kaum Nabi Allah Nuh ini sehingga mereka perlu diutus seorang Rasul, maka kita kena lihat ayat 50-51 cerita tentang kaum Ad dengan kaum Thamud terlebih dahulu. Jadi Allah pernah memberitahu sesungguhnya dialah Allah yang telah membinasakan Adanil Ula, kaum Ad yang pertama. Maknanya Tuhan kata Allah pernah binasakan kaum Ad, wa Thamuda, dan juga Allah pernah membinasakan kaum Thamud, iaitu kaum Nabi Allah Saleh. Fama abqa, dan tak ada seorang pun dari mereka yang masih dibiarkan hidup. Okey, kemudian dekat ayat 52 tu, siapa tu kaum Nuh? Wa qaum Nuhin min qabl. Allah kata sebelum kaum Ad dengan kaum Samud, sebelum itu kaum Nuh telah pun Allah binasakan. Innahum kanu hum awlama wa atgha. Kaum Nuh ini mereka lebih zalim dan lebih melampaui batas daripada siapa? Kaum Ad dengan kaum Thamud. Kaum Ad, kalau kita nak pelajari panjang lebar, nanti kita akan kupas dekat surah Hud. Okay, jadinya kaum Nuh ini Allah gelar mereka kaum yang lebih zalim dan kaum yang lebih melampaui batas daripada kaum Ad dan kaum Thamud. Okay, kalau kita rujuk dalam surah Nuh ayat 23, insya-Allah ayat 23 ni kita akan jumpa nanti dan kita akan bacakan, tapi saya kemukakan ayat 23 pada ayat nombor 1 ini adalah untuk menunjukkan apakah dosa mereka sehingga Allah mengatakan mereka lebih zalim dan lebih melampaui batas. Ayat 23 Allah mengatakan waqalu, dan ketua-ketua pemuka-pemuka kaum Nabi Allah Nuh berkata, la tadharunna alihatakum. Pemuka-pemuka kaum Nabi Allah Nuh ni, mereka telah menghasut orang-orang di bawah mereka. Mereka kata apa? Jangan kamu meninggalkan apa? Alihatakum, Tuhan kamu. Mereka kata tak payah dengar cakap Nuh. Nanti saya akan bawa ayat-ayat lain dekat ayat 23 nanti, macam mana mereka tempelak Nuh, mereka kutuk Nuh. Jadi kaum-kaum yang ada kuasa yang besar-besar ni, mereka kata tak payah tinggalkan penyembahan Tuhan kamu. Antaranya siapa? Wadda, iaitu patung namanya Wad. Wala Suwa'a, dan juga Suwa'. Nombor 3, wala Yaghutha, iaitu patung yang namanya Yaghuth. Nombor 4, wa Ya'uq, dan yang kelima wa Nasra, iaitu Nasr. So ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 patung yang telah kaum Nuh sembah. Macam mana boleh berlakunya penyembahan patung itu? Kalau kita buka dalam riwayat Ibnu Abbas, semalam saya dah sebut secara ringkas. Okey, Ibnu Abbas, siapa tu Ibnu Abbas? Seorang sahabat Nabi di antara yang pakar di dalam bidang memahami ayat-ayat Al-Quran. Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan berhala-berhala ini yang 5 tadi tu sebenarnya merupakan sembahan pada zaman Nuh alaihi salatu wassalam. Nama-nama yang 5 tadi adalah berasal daripada nama orang-orang soleh
daripada kaum Nabi Allah Nuh. Semasa 5 orang soleh itu wafat, syaitan telah membisikkan kaum dia supaya buatkan patung orang-orang yang soleh di antara mereka, dan patung-patung tu berilah nama-nama mereka. So syaitan ni dia pandai. Macam mana nak syirikkan? Dia bisikkan kepada kaum pada zaman itu, setelah 5 orang soleh ni meninggal, mereka kata kalau nak ingat mereka ni balik, engkau buatlah patung-patung, kemudian letakkanlah nama-nama itu bagi setiap patung. Lalu mereka pun buatlah berhala-berhala itu. Pada mulanya patung itu sekadar nak mengingati orang-orang soleh yang 5 tadi. Mula-mula tak disembah, sehingga setelah kaum yang buat patung tu, maksudnya generasi itu dah meninggal dunia, maka patung-patung itu, generasi yang akan datang itu pun menyembah patung itu. Okey, jelas Okey. Berhala-berhala yang ada pada zaman Nabi Nuh itulah yang akhirnya muncul di tengah-tengah bangsa Arab Mekah. Sebab itu kalau ditanya bagaimanakah permulaan boleh munculnya pembuatan patung dan berhala ni, adalah kaum Nabi Allah Nuh. So orang Arab Mekah ni pun orang Arab yang pun buat syirik, mereka kembali gunakan nama patung tu. Sebab tu Ibn Abbas kata patung Wad merupakan sembahan suku Kilb di Daumatul Jandal. Kalau Suwa' adalah sembahan Huzail. Kalau Yaghus sembahan suku Murad. Begitulah sampai Nasr. Hadis riwayat Al-Bukhari. Jelas dia punya asal usul. Sebab itu saya sebutkan semalam, apabila berlakunya penyembahan patung, maka Allah mengutuskan Nabi Nuh. Semalam saya kata Nuh adalah Rasul yang pertama. Mari saya tunjukkan dalilnya. InsyaAllah nanti nota ni tuan-tuan dapat, tuan-tuan boleh lihat. Okey, dalilnya mudah je. Okey, dalilnya adalah tentang hadis syafaat. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pernah dengar hadis yang waktu matahari terik di hari kiamat, maka ada sekumpulan manusia, mereka pergi cari nabi dan rasul ni. Siapa yang boleh tolong? Cepatkanlah kiamat ini, cepatkan hari penghisapan tu. Okey, jadi salah seorang rasul yang mereka akan cari, siapa dia? Adalah Nabi Nuh. Okey, kalau kita baca hadis ni, panjang hadis ni tapi saya sebut pendek saja. Nabi kata jarak matahari begitu dekat sampai manusia ketika itu berada pada kemuncak kesusahan. Lalu mereka tidak berkuasa nak menanggung kepayahan itu. Lalu sebahagian mereka pun cadangkan, apa kata kita cari siapa-siapa yang boleh bagi syafaat kepada Allah. Syafaat untuk apa? Supaya percepatkan hari penghisapan. Tak larat ni, tak mampu dah nak menanggung kepanasan. Maka setengah mereka pun cadang, kita cari Nabi Adam. Okeylah, pendekkan cerita, tak nak panjang pasal Nabi Adam tu. Tetapi Nabi Adam tidak dapat memberikan pertolongan, kerana Adam dia mengungkit balik. Dia kata dulu aku pun ada buat salah. Dia kata kenapa? Dia mendekati sebatang pokok tu. Akhirnya Adam kata kepada siapa? Engkau pergilah kepada Nuh alaihi salatu wassalam. Maka manusia-manusia ni pergilah jumpa Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Lalu mereka berkata kepada Nuh. So dia punya introduction dia, sebelum nak minta Nuh ni bagi syafaat, manusia ni kata apa? Wahai Nuh, engkau adalah Rasul pertama di muka bumi. Itulah dalil dia yang menunjukkan Nuh adalah Rasul pertama di muka bumi. Jadi Nabi Allah Nuh ni
Dia adalah Nabi, dia juga adalah Rasul. So Rasul pertama adalah Nabi Allah Nuh. Okey, jelas tuan-puan? Okey, jom kita lanjutkan dengan maklumat berikutnya. Okey, berapa lama Nabi Allah Nuh Allah hantar kepada kaum dia? Berapa lama tempoh lamanya? Dalam surah Nuh Allah tidak menyebutkan tempoh itu, kerana topik perbincangannya bukan nak cerita latar belakang dia panjang, tapi fokus kepada apa yang dia buat. Maka nak tahu berapa lama dia tinggal dekat kaum dia yang Allah hantar tu, kita kena rujuk dalam suratul Al-Ankabut ayat nombor 14 muka surat 397. Ayat ni Allah kata apa? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Falabitha fihim alfasanatin illa khamsina ama, maka dia tinggal bersama kaumnya itu selama 950 tahun. Maka dah sampai 950 tahun, akhirnya kaum mereka itu dibinasakan oleh At-Tufan, iaitu banjir yang besar. Okey, itu tempoh lama tinggal 950 tahun. Okey, so apa pengajaran yang kita boleh ambil, kesimpulan daripada ayat pertama? Nombor satu, Nabi Nuh adalah merupakan salah seorang yang Allah pernah utuskan. Itu dia panggil Rasul. Okey, itu Nabi Nuh. Nombor dua, Nabi Nuh dia mempunyai kaumnya yang tersendiri. Dia Nabi SAW sahaja yang dia punya sasaran umatnya luas. Hatta Nabi dihantar kepada jin. Tapi Nabi Nuh dia ada kaum dia tersendiri. Apa nama kaum dia? Kita enggak tahu, Pak. Okey. Nombor tiga, tugas Nabi Allah Nuh, kenapa Allah hantar dia? Adalah untuk apa? Memberikan nadhir, memberikan peringatan, amaran. Okey, nanti macam mana dia menyampaikan peringatan, amaran, kita akan jumpa dekat ayat nombor 3. Pelajaran nombor 4. Kenapa Allah minta engkau pergi bagi amaran kepada kaum kau? Sebelum azab yang pedih itu menunjukkan apa? Azab yang alim itu Allah takkan turunkan melainkan setelah diberikan peringatan dan amaran. Allah Ta'ala ni dia tak zalim. Sebab tu dia hantar dulu Rasul, tegur mereka dulu, bagi nasihat kepada mereka, betulkan mereka. Berapa lama? 950 tahun. Okey, akhirnya datanglah azab. Azabnya macam mana? Nanti kita akan belajar. Baik tuan-tuan, apakah tindakan kita kena ambil setelah belajar ayat pertama pagi ini? Nombor satu, kita kena meyakini, memperakui dengan yakin tentang kerasulan Nabi Allah Nuh. Kita umat Nabi Muhammad meyakini Nabi Nuh pernah dah dihantar kepada kaumnya. Sebab apa perlu tindakan nombor satu ni? Tuan-tuan tahu tak, nanti di hari akhirat Nabi Allah Nuh, Allah akan panggil dia dan Allah Ta'ala akan bicarakan dia. Semua Nabi Allah bicarakan. Bicara untuk apa? Untuk dilihat, untuk dihisab lah. Lalu Nabi sebut dalam hadis riwayat Bukhari ni, Nabi kata Nuh dipanggil pada hari kiamat. Nuh kata apa? Kalau kita baca dalam ayat dalam hadis tu, saya tak bawa lah dia punya matan hadis tu. Nuh kata apa? Lebaik, aku memenuhi panggilanmu dan aku bersiap sedia ya Allah menuruti perintahmu. Allah bertanya kepada Nuh, Nuh, engkau dah sampaikan ke tugas engkau sebagai Rasul? Sebenarnya Allah tahu kan. So ini Allah hisab. Nuh jawab apa? Sudah, aku sudah menyampaikan. Lepas tu Allah tidak menerima bulat-bulat kata Nabi Allah Nuh. Allah verify, Allah panggil pula umat kaum Nabi Nuh.
Allah tanya, betul ke Nuh ini telah menyampaikan risalah dia kepada kamu semua? Kaum dia jawab apa? Tak ada, tak pernah pun Nuh datang kepada kami, memberi amaran kepada kami. Nampak? Lepas tu Allah Ta'ala panggil kembali Nuh. Allah tanya pada Nabi Allah Nuh, Nuh, siapa saksi engkau yang engkau boleh bagi saksi bahawa engkau ini telah pun menyampaikan tugas sebagai seorang Rasul? Nuh jawab apa? Aku ada saksi. Saksi aku itu adalah Muhammad dan umatnya. Boleh faham Maknanya kita ni rupa-rupanya akan tolong Nabi Allah Nuh menjadi saksi kepada Allah di hari akhirat dengan kita mengatakan, benar ya Allah, Nuh telah menyampaikan risalah dia. Macam mana kita tahu? Kita belajar surah Nuh. Okey, jalan kawan. Bukan sebarangan belajar surah Nuh, kisah Nabi Allah Nuh ni, kerana kita akan menjadi saksi. Okey. Tindakan yang kedua, akhir sekali, kita kena mengambil berat apa saja amaran yang pernah disampaikan oleh para rasul. Tak kira rasul apa pun, Nuh ke, tak utama Nabi SAW. Sebab apa? Sebab nak menghindari daripada ditimpa azab. Kalau rasul memberikan peringatan, memberikan amaran, bagi nasihat, kena ambil berat. Okey, sebelum Allah menimpakan azab. Okey, ayat yang kedua tak sempat dah pagi ni. Kita sambung esok pagi insya-Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.